A. Apple. B. Banana. C. Cat. D. Duck. E. Elephant. F. Fish. G. Grapes. H. Hat. I. Ice cream. J. Jug. K. Kite. L. Loin. M. Moon. N. Nest. O. Owl. P. Parrot. Q. Queen. R. Rabbit. S. Sun. T. Tree. U. Umbrella. V. Violin. W. Wall. X. Xylophone. Y. Yak. Z. Zebra.